Okay, 5, 6, 7, 8. Ewa boleh. Ewa boleh. Ewa boleh. Terlalu digo. Jadi apa? Jadi apa tembak? Cuci air itu pisang. Aduh. Ah, bila Abang Azri dalam kepanasan, macam ni lah perangai dia. Belakang kereta kita. Belakang kereta tu. Aduh. Hey. Tadi layan kotak and lalas simpan cik. Yes. Wow. And then aku deny dia punya request dia. So aku kata, aku ada mission lah malam ni. So tak dapat join. Okay. Dia faham lah. So. Okay, Nizam. Yeah. North East at least nigger squad. Dah nak clear. Dah nak clear. Roger. South East pun tolong clearkan boleh. Thank you. Kopi AK? Kepala panah kau. Kau ingat pek aku dekat belakang kau? Kau ingat peluang aku cukup? GL lagi. Charlie. Guess what? Yes, I know. You're having GL to the face, right? Kau tahu kan FPS kita dah teruk? Maksud kau baling smoke kenapa? Lahanat. Just to let you know, Charlie only left 5 people. Sakit tu. FPF lagi tambah teruk ke. Woi, Nizam, yeah. Salam kau. Salam. Eh, bodoh, kau yang balik. Kau yang balik. Jangan rock, jangan rock.